Kelibat Herberty Fernandes dan Nazmi Faiz di sesi latihan sahkan kekal bersama JDT. Kelibat penyerang berbisa JDT yang dipinjamkan oleh Bangkok United ke JDT, Herberty Fernandes mencuri perhatian penyokong bola sepak tempatan. Sebelum ini status pemain 35 tahun itu menjadi tanda tanya sama ada beliau masih kekal bersama JDT ataupun tidak. Musim lalu, Herberty mengharungi musim yang cukup indah bersama JDT apabila membuat 14 penampilan dengan 11 jaringan dihasilkan. Ketajaman penyudah beliau di hadapan gawang pasti ditagih JDT untuk musim baru nanti. Selain Herberty, Kelibat Nazmi Faiz juga kelihatan di sesi latihan, beliau sebelum ini dikaitkan bakal kembali menyertai skuad The Red Giants selepas kurang diturunkan dalam skuad utama untuk musim lepas. Namun segalanya terjawab apabila beliau menjalani latihan bersama JDT untuk musim baru nanti. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.